Di Sibu, seorang buruh binaan maut selepas kenderaan yang dipandu hilang kawalan di Jalan Lanang semalam. Mangsa dikenali sebagai Louis Soden, 37 tahun. Menurut Ketua Polis Daerah Sibu, ACP Stanley Jonathan Ringgit, dalam kejadian pukul 4.30 petang itu, kenderaan mangsa memasuki lorong bertentangan sebelum bertembung dengan lori muatan 10 tan. Mangsa yang mengalami kecederaan parah dihantar orang awam ke Hospital Sibu dan disahkan meninggal dunia. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.